barangkali tidak cukup. 10 oh, mungkin cukup. 10 cukup. Mungkin saya terima. Sebentar. RM10 ya. RM10. Ya ya okay. Ya. Okey. RM10. Alhamdulillah. Kalau Amran ya? Ya, Amran. Amran ambil saya tiap-tiap hari di tempat menjahit. Mulai hari ini boleh? Jujur saya takut sama Ghazali. Takut sama Ghazali? Dia suka mengacau. Sebenarnya saya ni sibuk. Saya busy sebenarnya. Jadual saya padat. Tapi untuk Azizah, saya boleh lapangkan. Boleh? Setiap hari. Setiap hari? Setiap hari. Setiap hari. Boleh, boleh. Amran memang suka simpan misai. Oh, misai? Ya. Kenapa ya? Nampak macam bapak-bapak sikit. Oh, sebab saya nak jadi bapak-bapak kepada anak kita nanti.